السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل أكرة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا ويسر امورنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا ورضعنا يكريم يا كريم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat duduk sejenak membincangkan kalamullah yang diambil daripada khutbah Jumat minggu lepas ya. Penutup khutbah Jumat, Jumat menukilkan firman Allah dalam surah An-Nur ayat 21 yang buka Quran boleh dilihat halaman 352. Ayat ini tentang Uh, pengaruh syaitan dalam kehidupan manusia. Syaitan itu bekerja 24 jam. Tadi imam baca ayat surah An Nas. Kalau orang tu faham surah An Nas, dia belajar, dia faham. Ada harapan dia selamat dari gangguan syaitan, insya Allah. Karena dalam surah An Nas Allah menyuruh kita berlindung. Kul aun zubir Nas. Kul itu maknanya mintalah. Sebutlah artinya mintalah. Berdoalah. A'udzu birabbin lindungilah aku ya Allah. Kita minta perlindungan Allah. Allah menyuruh kita minta perlindungan, penjagaan dari apa? Dari syarril waswasil khannas. Dari kejahatan waswas -was si khannas. Khanas itu salah satu nama setan iblis. Kenapa dikatakan Khanas? Karena setan ini mencari orang yang lupa dan lalai. Dan kerja setan itu melalaikan orang. Bila orang itu lalai, dapat sama dia. Bila orang itu ingat, ingat Allah, ingat penjagaan Allah, insya Allah Allah akan melindungi. Itu maka kita disuruh meminta perlindungan. Dalam ayat surah An-Nur ini, kita disuruh menjauhi jejak langkah syaitan. Menjauhi faktor-faktor yang membuat kita terjebak, terjerat. Terjerat ke dalam perangkap syaitan. Itu yang diseru dalam ayat 21 surah Nur. Ambil berkah kita baca sama-sama ya. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى ما زكى منكم من أحد أبداً Ma zakah minkum min ahadin abadan, walakin Allah yuzakki man yasha. wallahu sami'un alim. Allahumma aman nabik, fazidna iman, nampak ada iman. Wahai mereka yang beriman, jangan turuti, jangan ikuti jejak langkah syaitan. Jangan turuti jejak langkah syaitan. Na'udzubillah ya. Wa man yattabi' khutuwata syaitan Siapa yang menuruti jejak langkah syaitan Justru syaitan hanya menggesa manusia melakukan ke kejian dan perkara yang mungkar Menyuruh membuat yang keji dan yang mungkar Bila orang itu mengikuti jejak langkah syaitan Tipu, tipu mulia syaitan Tipu daya syaitan Orang itu akan terjebak ke dalam perkara keji dan mungkar kalaulah bukan karena limpah kurnia dan rahmat Allah kepada manusia, ini saya tidak seorang pun yang selamat dari perdaya setan, tidak seorang yang bersih, meningkat dan terpuji. Namun Allah mentazkiahkan hamba yang dipilihnya, Allah maha mendengar, maha mengetahui. Itu makna secara ringkasnya ya. Kita lihat lagi maknanya, kita, dis, kita disuruh oleh Allah Allah menyuruh orang beriman, Allah kasihan sama orang beriman, Allah mencintai orang yang beriman. Lalu disuruh jangan turuti jejak langkah setan katanya. Nah. Tentang bab masjid saja ya kita di masjid sekarang. Bab masjid setan cakap jangan ke masjid. Nah. Ya, ya. Contoh yang mudah saja ya. Contoh yang mudah jangan pergi ke masjid. Jangan datang semayang berjemaah. Jangan duduk dalam majelis ilmu, jangan baca Quran kalau bab Quran. Kalau bab Quran ya. Kalau dalam salat, jangan pikirkan makna salat itu. Baca saja tah tanpa berfikir Itu mengenai bacaan salat ya. Zikir dalam salat, perbuatan salat, zikir sesudah salat, ayat yang dibaca imam, jangan difikirkan Syaitan melarang orang berfikir. Lalai, hanyut. Sehingga bila dia solat, dia tidak terasa dia solat. Dia bercakap dengan Allah. Berkomunikasi dengan Allah. Tapi bukan macam berkomunikasi. Solat itu komunikasi. as itu munajah. Solat itu munajat. Kita baca doa iftitah bermunajat kepada Allah. kita membaca Al-Fatihah bermunajat kepada Allah. Membaca ayat yang dibaca kalamullah. Bila orang itu membaca ayat, orang itu bercakap dengan Allah, Allah berinteraksi dengannya. Sepatutnya berinteraksi yang tadi dihayati. Kita depan raja contohnya, kita bercakap dengan raja. Titah raja kita sebut. Tapi kita tidak faham maka setan di antara usahanya memblok orang dari kefahaman. Sehingga sholatnya sholat formaliti saja. Tidak ada meningkat. Setan takut kalau orang itu meningkat. Nanti di, di belakang belakangnya ada ayat tentang peningkatan. Jangan turuti jejak langkah setan. Kalau orang beriman, biasanya lepas sholat dia berpikir, apa nilai sholat saya tadi? Ah. Di antara Ilmu yang digesa ulama didalami ilmu membaiki kelemahan salat, kecetatan salat, kekurangan salat. Di antara ilmu yang perlu dipelajari bukan hanya bacaan salat saja, kualiti dan kuantiti, kuantiti dan kualitinya. Ha, subhanallah. Baik. Siapa yang terikuti jejak langkah setan syaitan hanya menggesa untuk berbuat keji dan mungkar. Kalaulah bukan karena limpah kurnia Allah dan rahmatnya ke atas kamu, mazaka. azaka ah, ini yang jadi sorotan sekarang. Perkataan zaka dalam bahasa Arab ada tiga maknanya. Kebetulan hari ini khutbah Jum'at juga menyorot, menyorot ayat tentang zakka. penutup khutbah Jumat hari ini mengangkat ayat dalam surah Asy-Syams qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha ada kaitannya dengan ini walaupun tentang suratnya tentang alam sekitar ya zakka perkataan Arab ada tiga maknanya satu perkataan tiga maknanya pertama maknanya bersih yang kedua maknanya maju dan berkembang. Yang ketiga mananya mulia dan terpuji. Nah, ini karena belajar ya. Itu maka ulama mengatakan perlu belajar. Kata Imam Syafi'i wajib belajar bahasa Arab. Hmm. Kalau bukan karena limpah kurnia Allah, mazaka minkum. Di sini kita buat chat terjemahan mananya. Ini saya sama sekali tidak seorang pun dari kamu yang bersih meningkat dan terpuji. Setan mau orang tuh kotor hatinya, lawan kepada bersih. Mau orang tuh mundur, kalau boleh mundur, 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 down, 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 jangan maju. Maka sama ada orang tuh menahan, tidak berubah statusnya, ataupun jatuh. Kalau boleh jangan naik. Kalau naik itu zakah. Kalau boleh warnanya jangan naik, bacaan Qurannya jangan bertambah, nilai bacaannya pun jangan meningkat, penghayatannya pun jangan berubah, jangan menghayati. Itu maknanya Mazaka minkum Min Ahadin Abada. Bersih meningkat dan terpuji. Sepatutnya orang bila dia bersih dia akan meningkat, bila dia meningkat dia akan dipuji Allah, dipuji malaikat. Namun Allah mentazkiahkan hamba yang dipilihnya ini yuzakki ni. Tazkiyah. Tazkiyah juga perlu di, di diketahui maknanya. Tazkiyah juga mengandungi tiga makna. Makna bersih, makna maju dan makna mulia terpuji. Satu perkataan maknanya ada tiga. Subhanallah. Macam kita cerita kemarin, Rabb Rabb maknanya lebih sepuluh karena belajar kalau tidak belajar nah itulah setan tidak bagi orang untuk maju kalau boleh jangan maju jangan berkembang kalau orang itu pintar setan susah nanti subhanallah Allah mentaskiyah hamba yang dipilihnya bila orang itu dipilih oleh Allah dia akan bersih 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 dan bersih bila dia bersih dia akan maju berkembang meningkat ...dan dia akan dipuji. Allah maha mendengar dan maha mengetahui. Allah tahu siapa orang yang... ...dia ingin mengetahui kelemahan dirinya. Siapa yang ingin membaiki kelemahan dirinya. Allah itu dengar. Ya Allah tolonglah aku ini ya Allah. Orang tuh membaca doa yang di bawah ini. Doa yang ajar oleh Rasulullah SAW. Berkenaan dengan tazkiyah. Allah ma'ati nafsi takwaha. Wa zakia anta khairu man zakkaha. Anta wali yuha maulaha. Patutnya bila kita baca ayat ini kita support dengan doa seperti yang sudah kita bincang sejak awal syawal patutnya orang itu kena baca Quran satu yang kedua kena menghayatinya yang ketiga kena mendukungnya dengan doa support dengan doa ayo kita cuba terapkan doa ini kita baca ayat walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu ma minkum min ahadin abada Walakin Allah yuzakki man yasha. Di sini kita bacalah Allahumma atina nafsi taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta wali wa maula. Ataupun kita habiskan ayat sampai wallahu samin alim pun boleh juga. Ayat dibaca ya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka ma zaka minkum min ahadin abada. Maa zakka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki may yasha wallahu samiuun alim Allahumma atina nafsi taqwaha wa zakkihha anta khirum man zakkaha anta waliyyuha wa Nabi Muhammad membaca doa ini saat membaca ayat tazkiyah dalam surah asy-syams yang disurat dalam khutbah Jumat hari ini Nabi Muhammad membaca doa tazkiyah waktu membaca ayat tazkiyah dalam surah Asy-Syams. Subhanallah. Kita boleh baca doa tazkiyah di mana-mana ayat tazkiyah. Ya tak kena belajar tazkiyah ini. Belajar doa tazkiyah. Baik. Kita lihat mutiara pengajaran Allah memanggil si mukmin menyeru dan menggesa anda ya ayyuhallazina amanu Kasihan Allah sama orang yang beriman, janganlah turuti jejak langkah setan. Di era sekarang, di era sekarang jejak langkah setan banyak dalam media genggaman. Di era sekarang pegang saja media, banyak dia di situ dengan gambarnya, dengan gerakannya, dengan warna-warninya, dengan bahasanya, la ilaha illallah khutwat syaitan banyak terdapat dalam media kegemaran orang berarti orang itu gemar jejak langkah syaitan nauzubillah nauzubillah jangan turuti jejak langkah syaitan katanya segala perkara yang menjebak manusia kepada godaan syaitan itu dikatakan jejak langkah syaitan sudah pernah disebut di sini ya perlu dicari buku tentang godaan syaitan menjelang sakaratul maut bukunya murah saja tidak sampai lima ringgit harganya di sana diceritakan ada orang yang 24 jam bersama syaitan ada orang yang 24 jam bersama syaitan na'udzubillah na'udzubillah ah, la ilaha illallah jangan turuti jejak langkah syaitan perlu dikesan dan disingkap jejak langkah syaitan dan taktik atau strategi jahat syaitan. Tengok surah Al-Isra ayat 61 sampai 65, surah Al-Mujadalah atau Mujadilah Al -Mujad ayat 19, At-Taubah Al 67, Al-Hasyr 19. Bila kita bicara tentang khutwat syaitan yang disorot dalam khutbah Jumaat... kita perlu bicara ayat-ayat yang berkenaan dengan tajuk sorotan. Kita lihat contohnya surah Al-Isra Ayat 61 di sana panjang ceritanya sedikit ya, tapi perlu dipelajari. Kalau tidak, macam uh, mana kita ingin menghadapi musuh? Kalau kita tidak tahu taktiknya, tidak tahu kita perangkapnya, kejahatannya. Boleh dilihat Bismillahirrahmanirrahim, alaman 288, surah Al Isra. Di sini. dialog antara Allah dengan iblis iblis bercakap di hadapan Allah dari ayat 61 ayat 62 63 64 sampai 65 65 tu Allah menegaskan di hadapan iblis ceritanya ayat 61 ketika kami memerintahkan kepada malaikat agar sujud kepada Adam Maka sujudlah semua malaikat kecuali iblis. Karena iblis membangkang. Aas juduliman khalak tatina katanya. Buat apa saya sujud kepada makhluk yang terbuat dari tanah? Itu angkuh namanya. Keangkuhan. Kemudian Allah marah, murka. Dalam ayat 62 katanya. E Allah tu murka dan malaik dan iblis pula berjanji di sini bersumpah akan menyesatkan manusia anak Adam sampai hari kiamat katanya illa qalila yang tidak berjaya disesatkan iblis qalil minoriti kecil Kata iblis saya akan menjerumuskan anak Adam kecuali sedikit saja segelintir saja Ayat 62 63 Bah kata Allah silakan Silakan siapa yang mengikuti godaanmu perangkapmu Jejak langkahmu akan dimasukkan ke dalam neraka jahannam. Kemudian dalam ayat 64 Allah menambahkan lagi wastaf zismanis tata atamin sautik. Pengaruhilah anak Adam semampumu dengan suara, dengan musik, dengan was was. Wajilim alaihi khailik. Pengaruhi eh, kerahkanlah, gunakanlah pasukan berkudamu, pasukan berjalan kaki. Iblis itu banyak pasukan, satu orang yang ditarget, banyak yang mengerjakannya. Yang susah itu orang tuh tak tahu. Yang susah itu orang tuh keenakan. Enak dia dengan iblis. Bila dia sudah enak dengan iblis, berarti dia sudah memihak sama iblis. Baik. Kemudian wasyariqum fil amwali wal aulad sharinglah dengan mereka mengelola hartanya dan anak istrinya. Hartanya harta syaitan. La ilaha illallah. Rumahnya jangan baca Al-Quran di dalam. Keretanya kalau boleh tak usah parking di masjid. Tak usah datang subuh. Pergilah ke tempat lain. Tapi masjid Anda ke rumahnya tak usah pergi. Ini dalam Quran ya. Iblis kongsi dengan orang tu mengurus hartanya dan anak istrinya. Anak jangan suruh baca Quran. Jangan diajak, jangan tadarus di rumah dengan anak-anak. Kasih saja setiap orang media genggaman sudah selesai. Jangan dikontrol, jangan dikawal, jangan diingatkan. Biarkan saja dia. bukan bukan ringan ni ya wa syarikum fil amwali wal aulad kongsilah dengan mereka share lah dengan mereka sharing lah dengan mereka mengelola mengurus harta benda dan anak bina wa'idhum taburlah janji yang indah tabur janji yang indah yang yang membuat orang tu keenaan wa ma ya'dumu syaitanu illa ghurura. Janji syaitan itu semuanya menipu. Ah, subhanallah. Subhanallah. Itu dalam ayat 64 surah Al-Isra. Dalam dalam ayat 65 ini penutup Allah menegaskan inna ibadi laisa laka alaihim sultan hamba-ku yang kujaga dengan baik kata Allah yang menyerahkan dirinya kepada Allah yang berdoa yang berusaha kata Allah tidak mampu kamu mengacau nya. Kategori orang yang dijaga Allah ...tidak boleh setan mengacau nya, dilindungi Allah. Itu maka kita disuruh dalam surah An-Nas meminta perlindungan, qul a'udzu birabbin nas. Jadi kena belajar. Kena belajar surah An-Nas. Itu ayat apa tadi? Surah Al-Isra. Surah Al-Mujadilah pula atau Munjadalah ayat 19 ini lagi lagi kesat Tidak kalah kesat Tidak kalah pahit halaman 544 ayat 19 a'udzubillahi Istahwaza istahwaz alaihimus syaitan faansahum zikrallah ulaika hizbus syaitan ala inna hizbas syaitanihumul khasirun Na semua na uzubillah. Orang itu dikontrol oleh syaitan. Ini orang yang sudah bukan mengikuti jejak langkah syaitan lagi. Dia sudah terperangkap. Bukan lagi mengikuti jejak langkah lagi. Dia sudah terjebak. Mereka itu dikontrol oleh syaitan. Faansahum zikrullah, lalu lupa zikrullah. Syaitan tak suka orang berzikir. Tidak suka orang salat, tidak suka orang salat berjamaah, tidak suka orang baca Quran. Kalau boleh jangan pegang Quran, jangan ada masa untuk Quran. I suami isteri jangan duduk dengan al Quran bersama al Quran, ayah dan ibu jangan duduk bersama anaknya bersama al Quran. Tidak ada agenda al Quran dalam hidupnya. Lupa, ha. dilupakan. Syaitan melupakan orang itu dari Al-Quran daripada zikrullah. Dah ingat. Dah ingat nak baca sejus hari, setengah jus hari, seperempat jus satu hari. Satu lembar satu hari pun tak ada. Setengah halaman pun tak ada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lalu apa jadinya? Ulaika hizbus syaitan. Orang itu dah... ...grup syaitan. Masuk grup sudah. Masuk grup sudah. Bukan lagi... ...mengikut jejak langkah. Sudah. Membantu syaitan dia. Suami membantu syaitan. Isteri membantu syaitan. Suami isteri... ...la ilaha illallah. Maka perlu dicari buku yang saya cakap tadi ya. Hmm. Apa resultnya ala inna syaitanihumul khasirun ayat 19 surah al-mujadalah grup syaitan hidupnya rugi suaminya merugikan istrinya istrinya merugikan suaminya suami istri mengugi, mak bapak merugikan anaknya bukan menguntungkan nanti meninggallah si ayah atau si ibu meninggallah salah satu Suami atau istri, ayah atau ibu. Masa hidup dia tidak mendidik keluarganya. Apa yang terjadi? Dah selalu disebut ya, orang itu mati dosanya hidup. Ramai yang macam itu. Ayah mati dosanya mengalir. Ibu mati dosanya mengalir. Mak papa meninggal Meninggalkan warisan kebiasaan yang tak baik dalam keluarga. Maka dosanya jalan. Rugi. Nanti dia di hari kiamat bertengkar. Tengok ayat. Keluarga bertengkar nanti di sana. Alaman. 4.94. Suami bertengkar dengan istri. Istri bertengkar dengan suami. Mak bapak dengan anaknya. Menantunya, cucunya. Satu keluarga bertengkar. atasan dengan bawahan bertengkar la ilaha illallah ayat 67 surah az-zukhruf naudzubillah summa naudzubillah ya itu surah menjadi lah tadi surah taubah juga sama uh, surah Al-Hashar juga sama Surah Taubah ini cerita orang yang tidak berzikir Lalu Allah Membiarkannya Surah Surah Taubah ya Surah Al Hasyar cerita orang yang tidak berzikir lalu Allah jadikan orang itu lupa diri ini pedas lantaran tidak berzikir gara-gara tidak -gara baca Quran disebabkan tidak baca Quran Dia lupa dirinya. Allah jadikan orang itu lupa terhadap dirinya. Jadi banyak yang uh, tercicir dalam kehidupannya. Seterusnya ada dua jenis kategori syaitan ya. Ini surah Al-An'am tuh. Ya. Tolong betulkan ya. Surah Al-An'am ayat 112, surah An-Nas ayat 6. Syaitan itu ada dua Ada setan manusia, ada setan yang tak nampak. Minal jinnati wannas. nas. Ayo kita baca surah annas. nas Auzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Al-Ladhi was'isu fi nas Minal jinnati wal nas minal jinnati wan nas setan itu ada dua jinnah itu setan yang tak nampak anas itu manusia setan manusia istrinya, suaminya, suami istri kawannya, anaknya, menantunya, cucunya cicinya setan itu ada dua setan yang tak nampak itu itu yang dalam kepala kita tuh. Ini setan yang dia bergaul hari-hari dengannya. Suami tidak menegur isteri. Isteri tidak menegur suami. Isteri kalau ditegur dia... ...tidak menerima teguran. Marah kalau ditegur. Dia lah tu. Kalau diingatkan... ...dipikirnya marah. Manusia kalau diingatkan... ...terima kasihlah, alhamdulillah, jazakallah, khairallah, barakallah, fikr, nawwarallah, kalbak... orang yang dipengaruhi setan bila diingatkan dia melenting. Pernah dulu cerita jemaah dengan nama ya, si istri yang cerita ustaz katanya, suami saya kalau diajak ke kelas marah, dicakap please don't remind me. Bila diajak ke taman jannah marah katanya. Please don't remind me. Itu jadinya Ha. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Okey Lihat seterusnya surah sudah ada tadi ya Poin nomor lima apa itu perbuatan keji dan mungkar nah, ha. Kita ada cakap tadi kalau bab masjid saja Jangan ke masjid katanya Ataupun pergilah tapi terlambat Orang ada sembahyang serakan adu rakaat baru dia nak join Jangan pergi magh maghrib, pergi isya saja katanya. Patutnya lima waktu kan ada rebut ya. Hmm. Kita dah cakap tadi tentang perkataan zakah dan tazkiyah. Memawak mana bersih, meningkat dan mulia. Orang tu dilihat, dilihat, bila dia membersihkan dirinya akan meningkat, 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 meningkat. Kenapa tak ada growing, tak ada kemajuan. Tahun ke tahun menahan. tak ada kemajuan karena kehidupan orang itu banyak dikelola oleh iblis. Kalau orang itu bersama Allah insyaallah dia akan meningkat. Ini jaminan orang meningkat dalam surah Maryam ayat 76, surah Muhammad ayat 17. Ini janji orang yang meningkat. Boleh dilihat surah Maryam ayat 76. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Itu ayatnya. Orang yang betul cara hidupnya dia akan bertambah ilmunya alaman 310 surah al maryam wa yazidullahu huda orang itu kalau perjalanan hidupnya betul tidak banyak dipengaruhi setan iblis dia akan maju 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 cepat majunya kenapa tidak ada kemajuan karena iblis punya kerja ...itu dalam surah Maryam. Dalam surah Muhammad... ...dikatakan di sana... ...bahwa... ...orang yang... ...berada di laluan yang betul... ...akan bertambah ilmunya... ...dan meningkat amal solehnya. Dua-dua dapat. Ilmu dan amal. Subhanallah. Boleh dilihat alaman 508... ayat 17 wallazina tadau zadahum huda wa atahum orang yang betul perjalanan hidupnya selamat dari gangguan setan iblis insyaallah akan meningkat ilmunya bertambah amalnya pun bertambah tahajudnya bertambah Bacaan qurannya bertambah kalaupun tidak bertambah dia punya kuantiti kualitinya meningkat ini jaminan Allah. Subhanallah. Subhanallah. Walladzina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Ayatnya pendek lah sampai sebaris. Perlu dipelajari. Perlu didalami supaya kita boleh meningkat. Rugi kalau macam orang kerja dengan kerajaan start kerja, start dia sembahyang di awal usia balik, Sampai sekarang sembahyangnya macam itu juga. Tidak ada kenaikan. Statusnya macam itu juga. Sejak dia sembahyang. Dejah berapa? Jam 4 ke jam 5 ke? Sampai dah bercucu bercicit. Itu juga sembahyangnya. Tadi sembahyang di Mijik Bandar sembahyang Jumaat. Sebelah kiri itu jemaah yang rambutnya sudah putih. Tengah khutbah main Facebook, main handphone tengah khutbah. Rambut sudah putih, pakai baju jubah. La ilaha illallah. Macam mana mau maju kalau hatinya hati handphone? Tidak akan maju. Kalau bukan hati Quran. Kalau bukan hati zikir. Kalau bukan hatinya hati ilmu. Tidak akan maju. Inilah ayat berjanji. Orang yang betul. Ih itu betul. Betul perjalanannya. Tidak banyak menyimpang ke kanan dan ke kiri. Itu yang kita minta dalam fatihah. Ih dina asratal mustaqim. Bimbinglah kami. Tuntunlah kami. Jagalah kami Orang itu bila dijaga Allah, dia akan meningkat. Bila Allah tak jaga, macam mana meningkat? Yang mengasih peningkatan, yang mengasih ilmu, Allah. La ilmalana illa ma'alam tana. Sama-sama belajar di luar negeri. Sama-sama tamatan unis yang sama. Jordan ke, kah? Kahera ke, kah? tapi tengok. Tengok hasilnya macam mana. Ha. Tengok asalnya macam mana. Kenapa si alif meningkat? Si ba meningkat? Si ta tak meningkat? Itulah Allah janji. Wallazina tadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Orang tu kalau betul perjalanan hidupnya dia akan meningkat ilmu dan amal. Dua-dua sekali. Bukan ilmu saja, ilmu dan amal mudah-mudahan Allah menolong kita ya. Jadi perlu dibaca doa tadi. doa ini doa peningkatan ni sebenarnya ini. Ada dua doa di sini ya. Satu doa tentang tazkiyah, satu lagi tentang nafsul mutmainnah. Tentang nafsul mutmainnah. Dua-dua penting. Ayo kita baca ayat ni, kita support dengan doa pertama kemudian dengan doa kedua. A'udzubillahi يا أيها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. ada sini kita boleh baca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. boleh boleh dibaca ni. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنّه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم Walau laa fadlulillah عليكم رحمته ما زك منكم من أحد أبدا ولكن الله يزك من يشاء والله سميع عليم اللهم أت نفسي تقوها وزكها أنت خير من زكها أنت ولي يوماودها bila sudah difaham ayat tu dilihat maksudnya mintalah doa ini doa Rasulullah saat membaca ayat seperti ini dalam surah Asy-Syams Baca tafsir, baca hadis. Baginda membaca doa Allahumma ati nafsi taqwaha waktu membaca ayat dalam surah syams qad aflahan zak man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Baginda spontan berdoa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuhu maulaha. Nupusana itu untuk ramai ya, <tuk masalah> Allahumma ati nufusana takwaha nafsi untuk seorang. Nufusana untuk ramai. Ayo kita baca ayat uh, untuk ramai. Kita baca lagi uh, walau lah fadlullah tadi. Auzubillahi <tuk> minasyaitanir rajim. Walau lah fadlullah alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakinna Allah yuzakki man yasha' Wallahu samiuun Alim Allahumma atina nufusan taqwaha wa zakkihanta anta khairu man zakkaha anta waliyyuha wa maulaha. Kalau belum kalau belum dapat hadis apa ni doa ni semuanya baca mana yang dapat dulu. Allahumma atina nafsi taqwaha. Allahumma atina nafsi taqwaha. Allahumma atina nafsi taqwaha. Yang empat patah perkataan ini kena baca. Selaras dengan ayat yang disorot dalam khutbah Jumat juga hari ini ya. Paling kurang satu dulu. Ma Allah ma'ati nafsi taqwaha. Allah ma'ati nufusana taqwaha. Nanti balik rumah duduk dengan anak istri. Boleh baca ayat apa ini surah An-Nur. Boleh baca ayat surah Ash-Syams. Ajar mereka ayo kita berdoa sebelum makan. Kalau yang makan lah ya kalau minum. Sebelum menikmati hidangan. Ayo kita baca doa. Ma Allah ma'ati nafsi taqwaha. Allah ma'ati nufusana taqwaha juga boleh. Terpulang lah ya. Kemudian yang di bawah ni doa nafsu juga. Doa nafsul mutmainnah. Dalam pertemuan sebelum ini sudah sering disebut. Dalam Quran ada tiga kategori nafsu. Yang banyak dibicarakan ulama. Nafsu yang paling rendah. Nafsu al-ammar bisu. Tak perlu sama dia ke masjid. Bila dia meninggal nanti bapaknya baru jumpa imam, imam bapak, bapak saya meninggal tolong oh, mungkin solat jenazahkan ataupun mandikan. Ambah pernah berjumpa si anak yang bapaknya meninggal, tak tahu dia tak tahu dia siapa imam di masjid tu. Mana imam sini ah katanya. Kenapa? Karena waktu bapaknya saya tak pernah dibawa anaknya ke masjid. Dah mati baru anaknya mencari imam tadi mana? Cari siapa kan? Cari imam. Mana imam katanya? La ilaha illallah. Nafsul lawamah. Orang itu tidak perlu ke masjid. Nafsu di atas lawaman. Eh, nafsul amarah maksudnya. Yang bahasa kali nafsul amarah. Itu tidak perlu ke masjid, Tidak perlu kenal imam. Tidak perlu kenal ustaz. Tidak perlu, tidak perlu, tidak perlu. Yang perlu rumah. Makan, minum, kereta, hospital, klinik. Masjid tak perlu. Tu nafsul amarah besok. Nafsul lawamah pergi juga ke masjid. Tapi balik rumah tengok juga Allah yang murka kemurkaan Allah, masih tengok lagi, tengok lagi, baca lagi. Kopi lagi, pes lagi. Simpan lagi. Itu nafsul lawamah namanya. Ke masjid bersama malaikat, di rumah bersama syaitan. rugi. Artinya ibadahnya habis, langis. Saat dia berinteraksi dengan yang haram, habis sholatnya. Licin ibadatnya. Nafsul mutmainah yang diminta dalam doa ini tidak. Di bersama malaikat bersama Allah, di rumah bersama malaikat bersama Allah. Ayo kita baca doa ini ya. Kita baca ayat tadi, Baru kita sapa dengan doa nafsul mutmainnah. Walau <tip> la <tip> fadlullahi alaikum rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Walakin Allah yuzakki man yasha. Wallahu sami'un alim. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah. Ya Allah, kurniailah saya nafsul mutmainnah. Apa itu nafsul mutmainnah? Kata ulama, orang itu kalau diberi level nafsul mutmainnah, kawannya malaikat. Malaikat akrab dengannya, setan iblis tidak berani mendekat. Karena dia dengan malaikat. Jangan lupa ya, manusia dalam 24 jam sama dia dia rapat akrab dengan setan. Nauzubillah. ataupun dia mendekati malaikat. Kalau dia bersama malaikat, nafsunya nafsul mutmainnah. Kalau dia bersama syaitan, nafsunya sama ada ammarah bisu atau lawamah. Penting mengenal nafsu karena status nafsu itu menentukan kedudukan orang itu mulia atau hinanya. Menentukan kedudukan orang itu mulia atau hina. Kalau dia mulia, malaikat bersamanya. Itu yang dikatakan dalam surah Fusilat yang kita bicara dalam beberapa pertemuan dulu. Orang itu kalau nafsun, mutmainnah, bila anak meninggal datang malaikat membujuknya ya jangan takut ya, jangan sedih, mati tidak susah untuk Anda, jangan risau. Konfo mendapat jannah. Orang yang levelnya nafsul mutmainnah sebelum meninggal malaikat mengkonfirmasikan Jannah untuk anda. Begitulah pentadbiran Allah. Begitu perlunya doa ini. Doa nafsul mutmainnah. Jangan tak tahu. Jangan tak belajar. Kalau tak tahu dia. Tak belajar. Macam mana. Hidup ini. Mengurus nafsu. Mengusai nafsu. Sampai kepada level nafsul mutmainnah. InsyaAllah ya. Begitulah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah mazidna wala tangkusna. Wa akrimna wala tuhinna. Wa a'tina wala tahrimna. وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرضنا يا كريم اللهم فصل سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم فصل سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم فصل سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم فصلنا من كل سوء اللهم فصلنا من كل مكروه اللهم آتي نفوسنا تكواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها اللهم إن نسلك نفسا بكم بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنى بعطائك يا رحمن اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنى بعطائك يا, رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد رب العالمين جزاكم الله خير وبارك فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته